semua. Selamat datang ke podcast paling padu abad ni Jadi hari ini kita akan bincangkan pasal satu uh, satu topik yang jadi perbualan masyarakat sekarang iaitu CCTV dalam kes jenayah Islam. Okey, cuba bayangkan hampa tengah duk syok-syok lepak kat mamuk ni tiba-tiba ada satu kes samun kat kedai mamuk tu. Lepas tu uh, ada orang ambil CCTV kat kedai mamuk tu sebagai satu bahan bukti. Jadi persoalan kita kat sini hari tujuan kita buat podcast hari ini, kita nak tengok adakah bahan bukti yang CCTV dan pengguna tu cukup tak untuk dalam dalam skop undang-undang keterangan Islam. Okey, so kita akan bawakan tiga panelis yang kita kata mantap lah untuk kita nak explain pasal CCTV ni cukup ataupun tak jadi bukti dia. Kita nak tengok lebih lanjut sama ada okey ataupun tak CCTV tu. Dan kita nak tengok beberapa huraian lagi daripada panelis-panelis kita. Okey, tadi kita dah habang kita bawakan tiga panelis mantap untuk podcast kita hari ini. Tapi sebelum kita kenalkan di dulu, kita kenalkan diri saya dulu. Nama saya Nuairah binti Muhammad Zaini. Terusnya panel yang pertama, nama saya Farah Nasri Sofia binti Abdul Hakim. Panel yang kedua, nama saya Nur Azlina binti Azhari. Dan yang terakhir panel yang ketiga, nama saya Nur Azlina binti Zuhairi. Okey, kesemua panel termasuk saya sebagai moderator adalah diploma syarikat. Jadi, uh, um, okey gang, lepas dah habis selesai kita kenalkan diri, kita akan startlah dengan skop perbincangan kita iaitu uh, CCTV. CCTV ni kita tengok macam dah terbiasa kan, orang dah tahu CCTV tu function dia apa, selalunya guna untuk apa. So, jadi macam big brothers dalam Malaysia ni. So, skop perbincangan kita ataupun soalan yang difokus kita pada hari ini ialah adakah CTP tu diterima tak dalam undang-undang keterangan Islam. Okey? Okey, kita mulakan podcast kita. Okey, untuk soalan yang pertama kita minta setiap panel untuk jawab soalan ni. Boleh ya? Okey. Okey, untuk soalan pertama, apakah keberadaan CCTV dalam undang-undang keterangan Islam? Okey, soalan yang pertama. Okey, okay, dalam Islam kalau kita nak lah hukum orang ni, kita kena pastikan bukti tu dan dalam bentuk kitab. Okey, so dalam Islam ni dia orang, penyaksian daripada orang ataupun sutral iaitu pengakuan daripada orang yang kena tuduh itu sendiri tapi dalam Islam itu ada konsep konsep korinah itu sendiri iaitu yang mana CCTV ni dia duduk bawah konsep korinah ni okay. okay. Okay, Pertanyaan yang kedua, apakah jawapan uh, bagi keadaan yang Haji? So bagi pendapat saya, betul dengan apa yang panel satu saya tadi dan kalau ikut masalah kiri ni Kita uh, ada uh, Ketatkan lagi Tuh, main, satu satu satu-satunya Tapi kalau ikut Masak kanafi dan juga Maliki Mereka lebih terbuka So kiri ni Dia boleh kita terima Kalau busi tu sah, dan juga jelas okay, Untuk panel yang ketiga Penaan soalan ni Ini tak cukup. Tapi ni kita kena ada saksi yang sok, Maksudnya, kalau tak ada saksi tu maksudnya pembuktian tu kita jangan kira. So, berdasarkan uh, security panel saya buat kesimpulan, ianya CCTV ni tak boleh ganti saksi manusia lah. Cuma hanya boleh bantu untuk nak kuatkan bukti. Oh, betul. CCTV ni dia macam darat kata psychic lah. Dia macam macam hero utama dan oh. sebagainya. Okay, kita beralih pula untuk so, soalan yang kedua. Jadi soalan soalan kedua ni pun semua panel kami jawab. Boleh? Okey. Apakah kelebihan dan kelemahan CCTV sebagai satu bukti? Kelebihan uh, CCTV ni dah ada banyak. Antaranya yang pertama kita boleh tengok dia CCTV boleh rakam kejadian yang mana dia bila orang buat jenayah tu kita senang nak lah tidur sebab dah kita rakam kan. Lepas yang kedua dia tak boleh lupa ataupun dia tak boleh nak menipu. Dah selama pun CCTV macam dia nak lupa ada benda kan. Lepas tu, yang ketiga dia boleh bantu siasatan yang eh, macam mana yang kita tahu kan. Lah, dekat badan polis semua apa kalau tu. So dia buat-buat tak tahu macam tu je lah. Tapi bila polis tunjuk ragaman tu baru dia macam oh muka huj ni macam mana lah. Faham? Okey. Kemudian yang ketiga. Apakah pendapat? Betul soalan ni. Selain kelebihan CCTV ni ada juga persemahan dia. CCTV ni bukan berbagi sahaja. Dia ada perut ni juga. Yang pertama, CCTV ni dia tak ada suara tau. Contoh kita nampak orang tu borok tapi kita tak tahu dia pasal apa dia pasal mana dia pun nak merompok kedai ni ke, dia pun nak makan apa ke, kita tak tahu kan. So yang kedua, CCTV ni dia pun boleh edit. Maksudnya, uh, teknologi sekarang ni makin bahaya tau. Semua benda boleh edit walaupun sekecil-kecil benda pun. Contoh, dia pun boleh tukar muka orang ni jadi muka orang tu, muka orang ni. Macam tu lah, macam-macam. Lepas yang ketiga, rakaman CCTV ni kadang-kadang macam kentang. Faham tak? Dia macam blur kadang gambar-gambar tu dia bergerak-gerak. Ha, oh, kadang macam tu lah dia macam kita tak boleh nak cam muka ni siapa yang diberi sapa macam tu. Ha, tu yang geram. Oh. Okay, kita next soalan ketiga pula. Soalan ni saya kecil sikit lah kat setiap panel. So, kita nak nanya untuk soalan ketiga ni. Haa, uh, skop perbincangan kita ni pasal CCTV. So, uh, setiap panel boleh tak bagi uh, isu semasa? So, contohnya isu semasa 2024, 2025 kan melibatkan uh, satu-satu kes yang melibatkan CCTV itu sendiri. Ibadah uh, pertama macam mana? Okay, macam yang kita tahu, tak pasti lah apa tahu kita kan. Eh. Bawa-bawa ni lah ada kes yang pasal wabi Israel kena dakwa tu. Tak tahu lah. Tak tahu. Tak, tak, tak tahu. Apa. Okay, kes wabi Israel kena dakwa ni, dia kena dakwa dekat Malaysia lah. Dan mangsa tu, mangsa, bukan masa dia kena tangkap, kena dakwa. Dia minta supaya bukti TV ni tak didedahkan kepada orang awam tak, di, tak, tak share lah dekat orang awam kan? Sebab macam benda tu macam dikata ada isu privacy dalam CCTV sensitif Okay, kalau yang ada lagi satu isu ni, uh, di PKL ni dia nak pasang 20 ribu CCTV dekat area KL untuk pantau jenayah dan juga trafik. Tapi kalau CCTV ni salah guna macam mana pula? Contoh macam tiba-tiba CCTV ni ada dekat tanah awam ke apa ke. So boleh ke Brother hmm. Ada kemungkinan juga dekat situ Okey, benda yang ketiga, pendapat macam mana? Okey, dan ada juga case CCTV ni yang palsu tau Contohnya, kalau uh, video asli dia suara Ahmad Tapi bila kita tengok balik, dia buat AD, edit bagi suara Ali Faham tak? Dia macam palsu kan orang yang asal gitu Jadi, uh, mahkamah ni, dia kena ada pakar forensik kita Untuk dia nak asahkan CCTV ni Uh, sebelum guna dalam bikin tersebut. Hmm. Ah, setiap penerangan kena penerangan kita. Okay. So kira orang lain kita tengok macam makin banyak CCTV kira orang makin kena kita duk dia akan kena behave lah kan. Okay. So uh, kira orangnya kalau nak pergi kedai mamuk kita bagi pun kena duduk. Dia nanti arah sopan. <laughs> <laughs> kita dah ke penghujung podcast kita. So macam tadi soalan first kita tanya pasal uh, TV dalam menolong keterangan Islam Yang kedua, kita tanya, kita tanya pasal Kelebihan TV, kelemahan TV ni macam mana Yang ketiga, kita tanya berkaitan Isu semasa yang melibat Yang melibatkan TV ni macam mana So, soalan keempat ni Itu macam rancang asli lah kat panel kita So, uh, apakah cabaran Dan terima TV tu sebagai satu bukti Dalam uh, mahkamah syariah So, uh, untuk soalan ni Kita minta pilih satu dan tanya dua jawab. Bila tiga, kita simpan. sekali dua, relax cabaran dalam mengurus ini sebagai bukti dekat kat mahkamah syariah hmm. antara cabaran utama kita nak terima satu-satu rakaman CCTV tu adalah kita kena pastikan rakaman CCTV tu dia bukti tu dia asli dia tak ada kata orang ini ke tak ada sebarang bukti tu ada tambah-tambah sekarang ni ada teknologi kan lagi lagi kita macam saudari Akilah kata tadi kita kan senang-senang je -senang orang boleh edit daripada contoh muka saudari Akilah orang edit pada Bukan saudara di asing lah kan So kita dah Tak bagus Kanan okay. panel yang kedua Mana pula pendapat so, yeah. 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 Uh, yeah. Yeah. so yeah. Kalau bagi saya lah Yang isu yang terjadi untuk Menerima sendiri sebagai bukti dalam Agama syariah ni adalah Berkaitan dengan hak privasi lah Sebab bolehkah Ragaman sendiri ni boleh digunakan function dia. Tapi kalau tak kawal benda tu, boleh jadi kotling kan. Okay. So kita, kita proceed untuk kesimpulan tu dah. Okay tadi kita simpan kan panel kita yang ketiga ni sikit. Sekarang main part kesimpulan. Kita nak suruh dia buat kesimpulan lah. Okay jadi untuk panel ketiga, nak ni pendapat berkaitan keseluruhan podcast ni, panel ketiga ni rasa macam mana? Apa dia punya main point dia aa kita nak cakap pasal apa sebenarnya fokus utama kita dalam podcast ni? Okay, secara ringkasnya uh, CCTV ni dia macam kawan baik kita yang bagi tu Macam dia suruh tolong kita untuk nak izin ke apa-apa macam barang. Tapi uh, mahkamah ni dia pun kena pastikan yang keadilan ditegakkan tanpa sebarang manipulasi Itu je bagi ringkasan saya lah Memang, memang singkat, ringkas, padat lah Alright guys, kita dah sampai dah ke penghujung podcast kita pada hari ini uh, Terima kasih kepada semua panel yang sudi untuk luangkan masa untuk podcast kita pada hari ini Terima kasih juga kepada kita sebab sedih untuk buat video Okay guys, jangan lupa like, share dan subscribe kita punya channel Kita jumpa pada episode yang akan datang Bye